Police have obtained an extension for the remand order against a suspected drug addict to further probe how a 3-year-old boy ended up with drugs in his system. The 5-day extension issued by the Kuala Krai courts will end on June 30th. Kelantan Acting Police Chief Datuk Muhamad Zaki Harun said the extension will enable police to carry out a thorough probe into the case. Siasatan ni kita nak buat kerana ni road kerana mungkin kita nak tengok juga dari segi kajian dari pihak psikologi kanakan jenis sebelah sana. Walaupun kanak-kanak ni dia tak dapat mungkin kita akan buat sesuatu kepada dia kerana kita nak pastikan bagaimana dia terambil